Oh. Yeah, ini manpi. Mapnya ikut aku. Makang toyom nih. Yo naik tu nah, dak nem ah. Yo nak nih. Ada engko. Ikin noh. Ini ada tipe. Oh, api. Mat. Amin juga kontrayot. Nak kontrayo? Ah. Ini kontray ya. Nenek kontray. Ang kencang soi. Nih mana bay? Asal kontray nih. Ya, masa kontrai. Ini kontrai dia. Bicai, mama kontrai ya. Bicai. Ya. Mama kontrai ya. Mati-mati apa nya? Yang pim. Pim dal bay. Me. Cang. Cang soal ini. Nah, try sa tot. มันคนไทรไม่เหี้ยมูนกูร้องสะอาดไม่มูนกูเรสอาร์ปาปุสไวปุจิจิตอือตาไปนั่นนู่นบ้านบ้านปีบ้านปีที่ไรอะไรอย่างนี้อุ้มบัวกระห้องกวางสะอาดตั้งมีคนไทรยศมีนมีคนไทรนั่นนายโยโย่กูเล่น คนไทยเนี่ยก็ชอบแม่สะอาดคนไทยปีตัวมวยซะปีใบอ่ะใบใบใบคนไทยใบบ้านบุญบ้านบุญกระจังบ้านบุญชุดกระจังบ้านบุญ Ya, kita mantra ya nih Helen. Yo, eh dak aku. Ni bang Chong Tom dia dek. Chong, Chong, Chong Tom. Chong Tom. Chong lah. Ayo, eh dak Chong lah. Nih. Oh, bang Chong. Mantra dia. Oh, mantra. Nih, mantra pokahom dia. Pokahom dia. Mantra iyo. Ingkong sangat. Makrai pak. Nusa tu. Titi ahai. Ia tak ada aku. Melana. Nanti juga mati ya tadi. Ia nampi. Ia bangcang dia. Lepas bangcang tom dia ni. มันไม่มาแน่บ้านมาทอมอู้ทอมแมนแต่บ้านไตรปิ้งลองช่างทอมดิเย้ได้ยังช่างช่างทอมมาปั้นขึ้นนี่ปั้นขึ้นนี่มีคนเตรียมตัวตู้จัดเวียนดิเวียนตั้งแต่ไหนอ่ะตีเวียนดังเวียนทอมทอมอ้าจังป้าสไมล์อ่ะ
tu orang post mai. Ni, ini ke saat dah ya. Nenek minta dah nak ber. Kau cang sedikit. Cang sedikit. Cang sok. Tak tiga ke mana? Ahai. Ahai dah. Jangan keropi pak.